1. Orange. O. 10. E. 1. 2. Brinjal. T. W. O. 2. 3. Apple. T. H. R. E. E. 3. 4. Carrots. F. O. U. R. 4. 5. Strawberry. F. I. V. E. 5. 6. Tomatoes. S. I. X. 6. 7. Mangoes. S. E. V. E. N. 7. 8. Watermelons. E. I. G. H. T. 8. 9. Garlic. N. I. N. E. 9. 10. Pumpkins. T. E. N. 10. Let's repeat this with me, kids. Learning number is fun, say. 1. 2. 3. 4. 5.